Kalau rasa datang nak spoil rambut aku, baik berambus. Okey, fine. Kau nak suruh aku berambus. Okey, baik, boleh. Kau ingat aku nak sangat ke cari kau? Nak jumpa kau? Aku cari pun sebab kau hilang tau. Aku risau. Kalau tak memang taklah aku nak cari. Appreciate lah sikit. Kira okey lah. Ada orang nak cari kau daripada tak ada tau. Kau nak borak pasal appreciate? Kau nak borak pasal appreciate? Kau ni buta ke bodoh? Kau jangan nak reka cerita macam nampak aku salah lah, Bangang. Tak, kau kenapa ni? Nak marah semua? Kenapa teruk sangat perangai kau sekarang ni? Berubah macam ni sekali, apa masalah dia? Itulah. Orang selalu sangat tegur pasal perubahan, sampai orang yang tegur tu tak perasan dia punca kita berhenti setengah jalan. Kau baliklah. Dah tak ada apa dah pun kau perlukan daripada aku. Aku cuma rindu, Nas. Apa dah? Rindu? Macam bodoh. Bodoh apanya? Kita dah lama tak borak, minggu kau hilang, Nas. Jangan sebut benda yang kau tak rasa. Sebab ayat kau tu macam bagi aku harapan yang benda tu boleh buat aku lagi seksa. Kau sebenarnya cemburu kan? Bukan Taufik tu. Oh tahu. Nampak ah. Ingat buta. Tapi bukan patut kau happy ke bila tengok kawan kau sendiri ni bahagia? Happy? Asal pula tak happy? Tapi tak semua happiness tu kita kena stay kan? Nas, aku tak tahulah apa aku rasa sekarang. Tolonglah faham. Aku tak nak punca kita jadi macam ni, buat kita jadi stranger, faham tak? Aku tak nak hilang kau, Nas. Engkau tak hilang aku. Aku yang hilang kau. Aku ada je, Nas. Kau yang tak nak cari. Bukan aku tak nak, aku tak boleh. Lagi aku dekat dengan kau, lagi aku rasa selalu nak ada dengan kau. Malangnya aku bukan orang yang kau nak untuk ada depan mata. Pergilah, Fah. Pergi. Tak nak. Pergilah. Jujur cakap, aku seronok kenal kau. Best sangat. Happy mampus. Tapi sekarang ni kau dah bawa kebahagiaan yang sepatutnya aku punya dekat orang lain. Kau tak tinggalkan sikit pun untuk aku. So aku gerak ah. Kau tahu tak? Kau jahat, Nas. Kau jahat. Kalau dari awal engkau rasa nak berpisah macam ni, baik tak payah kenal aku dari awal. Aku baru perasaan lah. Kau boleh judge keputusan yang aku buat, tapi kau tak pernah nak ambil tahu pilihan apa je yang aku ada. Suka hati kau nak cakap apa, sekarang ni yang tinggal kau, aku mungkin dah tak ada kita. Sumpah lah.